daging cincang. Okay. Larut kecap dah siap. Saya makan dulu. Saya tak suka letak bawang goreng dengan daun sup. So makan macam ni je. Pun enak. Alhamdulillah. Kita makan steamboat. Diberi koka. Alhamdulillah. Thank you, Teddy. Happy birthday. Thank you so much. Okay. Ha, tadi kan Kak Tia buat cake orange. So Afia dapat. Ni Kak Tia dengan Arif buat. Okay, dia umiti. Tok Ayah, Afia, Tok. Let's try Arif's first handmade lemon butter cake. Yay. Cakap thank you Arif. Cakap thank you Arif. Mari kita cuba ya. Yummy. Okay, umiti potong ya. Bismillah. Rahman, ya Rahim. Tu dia. Kau tengok tekstur dia memang padat. Potong sikit. Try ya. Bismillahirrahmanirrahim. Gebu. Enak dia. Enak Arif. Yummy. Thank you. Tak manis sangat. Just nice. Sedap. So tanya. Boleh jual. Afia, sedap. Kek Arif buat. Yummy. Makan kek Arif buat ke sayang? Okay, yummy. Good? Is it good? You like it? So thank you Arif. Arif. I love it. Cakap. Okay. Woi. Anak ibu ni. Makan betul-betul. Nyam nyam nyam. Yummy. Cakap terima kasih banyak-banyak semalam sampai ni daripada Tim Am Lentera Creative Home. Terima kasih. Secantik dia punya bukit ni. Allahu Akbar. Beratnya. InsyaAllah. Terima kasih untuk bunga dan juga coklat ni. Alhamdulillah. Semoga dilimpahkan rezeki berganda-ganda. Thank you, Am.